Dan semuanya disebut inna afdhal ibadati ummati tilawatul Quran. Semulia-mulia ibadat, yakni ibadat sunat bagi umatku ini lain daripada ibadat fardu ialah tilawatul Quran, baca Quran. Baik. Baik, jadi kita tengok juzuk yang keempat ayat 13. Nah, habis nak juzuk keempat ni di belakang. Eh, tengok. Tilka hududullah. Ayat 13. Tilka hududullah. Demikianlah hukum hukum Allah dah. Ha. Baik, tilka hududullah. Baik. Jadi juzuk ini akan habis sampai ayat 23. Ha. Jadi kita 13 sampai 17 dah. Baik. Kita baca dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. 79. Baik. A'udzu ialah mad asli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baik. Syin tu seperti kita sebut lalu, syin ni satu-satunya huruf yang dipanggil tafasi. Tafasi ni apa? Berhamburan. Jadi mesti sh, sh, mesti bunyi macam tu lah kan. A'udhu billahi minash minash kan. Kalau angin, kalau sin saja dia bunyi angin assalam dan macam tu. Tapi kalau syin dia berhamburan, angin tu kuat. Nah, baik. Tilka hududullah. Kita tengok satu panduan. Allah dulu dia buh alif madah di atas. Tapi la tak buh, dia buh barih. Buh barih, patah. Itu untuk membezakan. Jadi ulama-ulama Quran nak bagi beza dengan perkataan Al-Lata, Al-Uzza tu. Dua nama bahala yang ada alif madah di atas. Tapi baca kena baca dengan mad. Ha. Tapi di sini dia berubah tak jadi mad asli. Dia jadi mad arid lisukun. Kan? Kalau atas tu wallahu alimun halim, dua saja. Tapi yang ni dia berubah bila berhenti dia jadi ma'arid ni sukun. Apa dia ma'arid sukun? Mat yang berlaku kerana dimatikan. Arid ni sukun, mat yang mendatang dia tu menjadi dia tu kerana dimatikan. Ha, jadi waqaf ni walaupun dia jim, waqaf jaiz harus berhenti. Ha, tapi berhenti yang senang kan. Tilka hududullah. Tilka hududullah. Ha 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 tu ialah al-halqu. Jadi ha ha. Tilka hududullah. Tilka hududullah. Wa may tu nun mati yang tidak berbaris tu ialah nun dengung. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا. وَمَنْ ada orang sampai, ada orang tak sampai kan. Bila tak sampai kita boleh pilih berhenti antara tengah-tengah tu. Boleh. Ha, kalau sebaik-baiknya bil tahtial anhar. Nah tu. Lagi tak ambil balik. Tajri ataupun tak nak boleh berhenti til wa may yuti'illah rasulahu yudkhilhu jannatil tajri. Dah, tak nak sampai berhenti tu. Boleh. Tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Nah, tu. Jadi, sebab panjang ni kan. Wa man yuti'illaha wa rasulahu yudkhilu jannatil tajri. Wa man yuti'illaha
makna tergantung sikit, masukkannya ke dalam syurga yang mengalir. Jadi tak mengalir apa, maka kita boleh balik jannatin, syurga lah yang mengalir tu, tak apa lah. Jannatin tajri min tahtiha al-an'aru khalidina fiha. وذلك الفوز العظيم. وذلك الفوز العظيم. Hey, فوز itu ialah lin. Waw mati di atas ada, ada huruf pada di atas, fa' tu pada di atas, maka itu dipanggil lin. Tengah-tengah ni dipanggil bacaan lin. Kalau di hujung mat lin, kan? Ha. Wa amanahum min khawf. Itu mat lin. Kalau macam ni dia lembut saja. Wazalikal fawzul azim. Wazalikal fawzul azim. Okay. Ah, ini pun panjang ni berapa ni. Wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu nara. Wa man yud yud tu ialah qalqalah. Baik, hududahu tu belakang tu hu tu ialah maksilah qasirah. Bila ada hu yang ada waw kecil tu, maka itu dipanggil maksilah qasirah. Mas wa rasulahu, maka maksilah ni dua harakat, kan? Wa may tu dalam makna gunah. Wa may mesti gulung tu. Wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu nara. Wa may yudkhil unara, dimasukkan ke dalam neraka. Jadi kita kena cerita balik, kan? Yudkhil unaran, yudkhil unaran tu naran bila baris dua yang di atas selari, selari tu atas bawah sama. Bila selari itu sifat kepada tidak degu. Bila terlepas tu qalidan, dia tak selari, dia atas satu bawah satu. Ha, itu sifat kepada dengung. Ha, jadi itu dipanggil dhabtul Quran. Simbol-simbol. Jadi bila kita kenal simbol-simbol ni pun, oh, yang ni tak dengung. Naran izhar halqi. Qalidan itu ikhfa haqiqi, kan? Jadi yudkhil unaran qalidan fiha wa lahu azabun muhin. Satu panduan ialah tengok bila baris dua di depan macam huruf dua huruf waw berturut-turut itu, itu sifat kepada dengung. Ha, kalau dia buat terbalik macam 69 tu, ha, kan, macam atas tu wallahu alimun, tu alimun, itu sifat kepada tak dengung izhar. Ha, jadi itu simbol, kan? Di simbol ni banyaklah, banyak simbol, tak bagi senang kita. Tak bagi senang kita, kita tahu, kan? Ha, baik. Jadi simbol. Jadi bila macam ni tahulah kata azabum, azabum tu. Maka azabum masukkan dalam huruf kedua tu dan dia bersabdu tu. Azabum, azabum, bum tu pun bunyi dua. Azabum muhin, kan? وَيُدْخِلُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ. Ah, tu dengung, ah. Depan tadi tak dengung. Naran
jangan baca naran dan naran tu qalidan, ha tu bawa ifa. Kemudian walahum azabum, ha tu dulu kan clear. Yudkhilu naran qalidan fiha wa lahu azabum muhin. Wallati, bukan wallati tu, wallati, jangan tanda panduan alif madah tu kan, ha ye okey, wallati ya'tinal fahishata min nisaikum fastashidu alayhinna arba'atan minkum, ha wallati ha, kan? Ha. Tak lepas aku. Kalau tak lepas wallati ya'tinal fahishata min nisaikum, ha wallati ya'tinal fahishata min nisaikum, ha tak apa, ayat ni tak tergantung. Fastashidu, maka saksikanlah, dia kata fastashidu alayhinna arba'atan minkum, fastashidu alayhinna arba'atan minkum. Ayat ini cerita tentang tuduhan qazah, siapa yang ya'tinal fahishah, ha dia daripada dia mendatangkan tuduhan ke perkara keji min nisaikum, daripada wanita kamu, dia tuduh perempuan berzina, maka dia mesti fastashidu alayhinna arba'atan minkum, dia mesti mendatangkan 4 saksi. Jadi tak apa, ayat tu tak tergantung. Wallati ya'tinal fahishata min nisaikum, wallati min tu min, nun mati jumpa nun, nun mati jumpa nun, ha nun mati jumpa nun, idgham ma'al gunnah kan, ha min min tu, jadi dia min dah, dia min tu, ha kan. Wallati ya'tinal fahishata min nisaikum fastashidu, kami padam zaulih raja fastash tash tu, fas fas angin saja, tash berhamburan kan, dia fas fas tu dia keluar angin saja, dia dipanggil hamas ya, tash ah dia tafashi kan. Fastashidu alayhinna arba'atan minkum, fa'il tu nun mati bertemu syin ikhfa hakiki kan, fa'il jangan fa'in, kalau fa'in tu tak apa tepat kan, fa'in sebab ikhfa ni maknanya sembunyi, kalau buka luas sangat fa'il ha, tu tak boleh lah, itu dipanggil nak idgham lah, jadi baca di antara izhar dengan idgham. Apa makna izhar? Izhar ialah nyata, jadi kalau nyata macam mana fa'in nyata lah, kalau idgham lah fa'il luas sangat, jadi dia fa'in teradu lah, antara tengah-tengah fa'in tu lah, fa'in syahidu fa'amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut, tak boleh sampai ni kan,
Hatta yatawaffahunnal, sampai dia mati je tak. Hatta yatawaffahunnal maut. Ha, jadi ambil balik. Kalau ayat ni dia, kalau ada ayat-ayat yang mula dengan aw, dia tak apa sesuai lah kan. Ha, dan macam kita, macam kita bahasa Melayu kata berhenti titik mula dengan dan. Ha, kan. Ha, tapi, baik. Hatta yatawaffahunnal mautu aw yaj'alallahu lahunna sabila. Hatta yatawaffahunnal mautu aw yaj'alallahu lahunna sabila. Aw yaj' itu ialah qalqalah sughra. Yaj' kena ada yaj' tapi taklah kuat kan. Kalau kalau berhenti barulah qalqalah kubra. Ni tengah-tengah ya buat letakkan kan. Hatta yatawaffahunnal mautu aw yaj'alallahu lahunna sabila. La tu dipanggil mak iwat. Bila waqaf baris dua di atas, ha, dan dia banyaklah. Surah Al-Insan tu hal ta'ala insana inna min al-masyku masyqura inna qalan al-insana min al-amsat fa dam tadi fa dalam nabi ambasira. Jadi semua tu ujung dia ialah a tu dipanggil mak iwat. Ha, jadi mak iwat ni mat yang mendatang kerana atas baris dua di atas itulah. Ha, mat yang berlaku tu kerana mematikan huruf di atas baris dua di atas tu dan dibaca dengan satu baris. Ha, jadi tapi dua harakat kan. Au yaj'al al hatta yat tawna tawna diri kan. Hatta yatawaffahunnal mautu au yaj'al Allahu lahunna sabila. Jangan lajak. Au yaj'alallahu lahunna sabila. Ha, tak boleh. Itu tak boleh. B tu mak asli, la tu mak iwat. Mak iwat pun macam mak asli dia baca dua harakat dia kan. Wallazani ya'tiyani aminkum fa'adhuhuma. Itu semua boleh dengan baca dua harakat. Fa tu kalau ikut huruf hamah juga fa tak baca pa'in, kena baca fa. Fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma. Okey, dia buat juga atas anhuma tu ada baris tanjang di atas. Itu sekiranya kita sambung, maka dia berubah daripada anhuma, dia akan jadi fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma innallaha kana tawwabar rahima. Tapi dia tak baiklah sambung sebab dia ada qaf lam ya tu. Qaulaya tu dipanggil waqaf aula. Ha, tu qaf laqili tu ialah waqaf aula. Waqaf lagi baik. Ha, dia kena berhenti ya. Malah. Tapi nak abang kata tak berhenti pun tak apa. Tapi berhenti itulah lagi baik. Wa aslaha fa'ridu anhuma. Bila berhenti jadi dua harakat ya. Tapi kalau sambung fa'ridu anhuma innallah, maka dia jadi mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil ni 2, 4, 5. Tapi imam kita dia baca 4 kan. Ha, jadi dia baca fa'ridu an umma innallah. Ha, tapi kita sini berhenti ya. Fa in taba wa aslaha fa'ridu an umma. Fa in
lajak. Lepas tu kena lajak akhir. Tak ada. Anhuma tu satu. Fa'aridu anhuma. Ha, tak tu. Jangan anhuma. Jadi satu. Fa'aridu anhuma. Ha, dia lajak sikit dah. Jangan. Fa'aridu anhuma. Ha, tak boleh lah kan. Ha, dia macam tu. فَإِنْ تَابَ وَأَصْلَحَ فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا وَإِنْ تَابَ وَأَصْلَحَ فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا. Ha, in tu wajib al-ghuna. Wajibah tu dipanggil al-khayshum. Khayshum tu apa? Khayshum tu ialah hidung kan? Hidung dia, hidung tu apa, sengau tu keluar ke hidung. In bukan in ya, in ada macam sengau kan. Innallaha kana tawwabar rahima. Innallaha kana tawwabar rahima. Okey, satu lagi kan. Innallaha kana tawwab. Pada penceritaan lain pula. Penceritaan innamat taubatu tu punya taubat. Ha, ini cerita lain mana? Ha, tadi cerita tentang hukum qazah, hukum tuduh wanita berzina. Ha, sampai tang 16 lah. Ha. Ha, ini innamat taubatu tu cerita taubat pula. Ha, cerita taubat pula. Ha. Okey. Baik. Mama. Oh. Mama. Leman, ha. Mana? Amin til ta hududullah. A'udzu billah. Banyak amin. Til ta hududullah. Buat. Til ta hududullah. Ha. Tu tak apa cukup, bagi jadi 6. Bagi jadi 6. Kan? Bagi jadi 6. Dengar. Tilka hududullah. Panjang. Tilka hududullah. Ha. Ya. Ya tu'illah. Jangan bila baris bawah dia tak percaya yuti'illah. Dia percaya yuti'illah awal rasulahu. Nah, jangan percaya yuti'illah. Saya dengar macam yuti'illah. Yuti'illah awal rasulahu. Dengar yullah ha? Yuti'illah. Jangan yuti'illah. Yuti'illah. Bukan yuti'illah. Bila baris bawah dia tak bunyi Allah. Bila baris atas buat Allah. Bunyi jangan azim. Wa zalikal fawzul azim. Ya'sillah, jangan ya'sillah. Wa man ya'sillah wa rasulahu. ويتعدى حدوده jangan ajak pergi lajak konti tu, ajak lajak tu saya tahu dia curi napas kan. Jangan bagi elok-elok. Napas habis tak pernah putih tu. Yudkhil unara. Katalah. Ataupun yudkhil unaran qalidah. Pum. Tak faham. Pum boleh. Jangan qalidan. Tapi kita curi napas. Fiha. Ha, yudkhil unaran. Ambil yudkhil unaran.
Ha. Wallati ya'tinal ti tu dua harakat. Wallati ya'tinal hasyatam bukan hasyatam. Ah ni apabila berhenti dia jadi mad madlin tu mad ni yang berhenti jadi madlin ni hatta yatawaffahunnal maut tu ta tu kena angin pula maut tu jumpa huruf yang dia wakafkan maka dia jadi madlin. Ha ni kata madlin ni kalau kita berhenti kalau sambung tak apa lah hatta yatawaffahunnal maut alah kita buat berhenti tu. وَإِنْ شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتِ تعطوا بقي أنين حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتِ. Bagi angin lah. Angin ta tu. Hatta yatawaffahunnal maut. No. Ha, sambung tu. Hatta. Ha. واللذان يأتيانها ني ني واللذان يأتيانها لا لا ني واللذان يأتيانها ها banyak. فَإِنْ تَابَ ها بلا بنتي دعاء عنهما إن jangan tawabar tawabar tu idgham bila huna tawabar rahima. Ha, okay. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tilka hududullah. Wa man yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله ناراً خالداً فيها وله عذاب مهين والتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن
Syin tu syin. Fa in syahidu, fa in syahidu fa amsikuhunna bil buyuti hatta yatawaffahunna al maut. Hatta واللذان يأتيانها منكم فآذوهما واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تأبا توابا رحيما إن الله كان توابا رحيما أعوذ بالله cuba dalamkan hal tilka hudud ha ha tilka hududullah yud ha yud khil hu pendek kan hu hu ha rasuluhu tu mat mat silah aku luangkan tama hududahu waktu dua tu maksilah hak kedua bukan maksilah kan wa man ya'sillahu wa rasuluhu wa ya'tadda hududahu yudkhilhu hak kedua hu yang kedua tu pendek dia tak ada wow kecil tu pendek yudkhilhu naran hak tama ya hududahu tu maksilah hak kedua bukan maksilah ambil balik yudkhil unaran pendek eh tu dengung dia tak dengung yudkhil unaran yudkhil unaran yudkhil hu yudkhil unaran qalidan qalida ikhfa'u qalida fiha ha, jangan baca qalidan ha qalida sembunyikan qalida fiha ha واللاتي يأتين الفاحشة واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم واللاتي يأتين الفاحشة
Hisyata, bukan hisyatan. Hisyata. Hisyata. Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum. Tak pendek ya, tak satu harkat ya. Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum. Bukan hisyatan, hisyata min hisyata. Ah, pendek pula ni, baca panjang pula kan. Satu harakat. Wallati ya'tinal fahishata min nisaikum. Ah, tak tu sudah. Wallati ya'tinal fahishata min nisaikum. Ah, fastashhidu. Alaihinna arba'atan. Jangan buat. Jalan. Fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Fastashidu alaihinna arba'atan. Ha. Apa jalan ni? Dia tak boleh buat. Dia bila sangkut kita bila inna ardi, kita Allah buat satu ayat baru. Dia tak mahu tu. Dia kena buat satu kalimah. Tutup dulu. Ha, ni idgham ma'runah lah. Alaihinna arba'atan minkum. Fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Ha. Jangan fa'in. Baca fa'in syahidu. Sembunyikan. Fil. Jangan ambil nafil lah, tu tak mau. Kaedah macam tu tak mau. Salah dia, budak-budak macam dia. Kita kena ambil setiap kalimat. Jangan ambil nafil buyut. Ha, tak mau, tak mau. Ti, bukan til. Tak ada til. Ti, bukan til. فَإِنْ شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ. Agak tu. Ti, bukan til. Haa. Tak ada alif lam tu. Mencipta alif lam salah besar. Eh, dia til kan ni. Buyuti hatta. Okey. Ha, macam ni ya. Fa in syahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta. Ya ya tawaffa. Hatta ambil oleh hatta ya tawaffahunnal mautu aw. Ajalin. Hatta ya ha, ambil tu aw tu tak apa. Kita jangan buat tu. Dia budak-budak tak apa kan. Kita ambil tu aw. Jadi semua kita wujudkan perkataan tu aw lah. Mana ada perkataan tu aw tu kan. Ha, jadi ambil faham kaedah. Jangan ambil hujung sambung dengan tu aw. Ha, tak apa tu. Dia mesti sebut satu perkataan. Itu kesalahan besar tu. Mencipta kalimah baru. Ha, kan? Jadi sebenarnya
tu'au. Ha, tak boleh ni. Salah. Ha, macam ni. Ha. Okay. Walladani ya'tiyaniha minkum ba'aduhuma. Ha. Fa. Wa in taba wa aslaha. توابا رحيما. إن الله كان توابا. التواب. التواب. Jangan wujudkan perkataan baru. Jadi seolah-olah kita buat natawaba. Dah tu dia tak tawabah lah dia. Idram bila gunah dia masuk tawab ar-rahim. Dia tak boleh baca tawaban. Dia tawab ar-rahim. Nampak spek tu. In tu. Tawwab ar-rahim. Tawwab ar-rahim. Sablu tu. Jangan baca tawaban, dia bukan izhar. Dia tawwab ar-rahim. Idgham bila gunnah. Itu dengung belah kan. Tawabar rahima. Tawabar rahima. Inna Allah kana tawabar rahima. Haa, okey. Ha. Itu bunyi ha saja. Tilka hududullah. Tilka hududullah. Wa man yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu najjannati. Wa man yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri ha, jangan ha tu bukan ha tu ha kan. Miltah tu tak apa lah, ha. Miltah tial anhar qalidina fiha. Ha, tajri. Jannatin tajri. Ambil jannatin tajri tu. Hanya anha hak tu dia bukan ha, hak tu dia ha saja ya. Tah hak tu baru ha. Tahti al anhar qalidi. Dia tak sama tu. Ha dengan ha. Hak tu satu ha, satu ha. Jannatin tajri min tahtiha al anhar qalidi. Tak tahu. Saya dengar hak kedua bunyi ha dia. Dia nipis ya, hak kedua nipis. Hak pertama baru miltah tu. Miltah tial anha. Hak kedua ni anha, dia bukan anha. Kalau bunyi dalam dia bunyi ha. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Ha. Okay.
hududahu hududahu يدخله نارا يدخله نارا مضيد النار لا ها بلا مضي كنا أبي أولياء يدخله نارا قالدا فيها ويتعده أبي يدخل ده ha jangan muhin dia muhin ha dia tak tu ha ha bedakan ha dengan ha kan wallati ya'tinal ya'tinal Nisa jangan Nisha Nisaikum wallati ya'tinal fahisata fa panjang mat wallati ya'tinal fahisata min nisaikum ha fastashidu hatta ambil hatta hatta yatawaffa unnal maut hatta yatawaffa unnal maut aw yaj'ala Allahu lahum sabila okey wallazani ya'tiyaniha minkum fa'aduhuma okey Allah. Taba wa aslaha fa'a'idhu 'anhuma. Inna Allaha kana tawwaban rahima. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Tilka hududullah. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ Baik, balik. Jannatin, itu senang dia tahu. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا يدخله نارا خالدا
واللذان يأتيانها bila dah tanha nak seolah-olah nak berhenti, kena berhenti ya, sebab dia dah berubah jadi mak tu lah. Tajri min tahtiha al-anhar, kalau nak berhenti wa ta'adda hududah, jangan hududahu wa ta'adda hududahu itu berhenti, itu seolah-olah berhenti tiba-tiba naran qalidan. Kalau berhenti jadi qad qilhu nara. Aduh, kan? Jangan buat lama. Lama tu isyarat berhenti. Ya? Wa ta'adda hududahu. Wa ta'adda hududahu yudqil. واللاتي يأتين الفاحشة من واللاتي نعم jangan ambil haisha tak macam tu, tak mau tu kaedah ambil sikit, tak ambil satu kalimat dia seolah-olah buat perkataan baru, jangan buat tu. Jangan ambil haisyata min, tak mau tu dia. Wallati ya'tina al-fahishah, katalah tak nak apa. Wallati ya'tina al-fahishah, jangan ambil ya'tina al-fahishata min, dia tak mau tu. Kaedah ambil tu dia tak mau, salah besar. Wallati min nisaikum, kena habis kalimat, jangan dia tak boleh berhenti tengah. Okey, wallati ya'tina al-fahishata min nisaikum, kena habis kalimat lah. Min nisaikum, salah lah, salah kalau berhenti, salah besar lah kan. Habis kalimat dia tak ada berhenti di tengah. Fastashidu alayhinna, nah tu dua harakatnya. Fastashidu alayhinna arba'atan minkum, fastashidu alayhinna, nah pendek, alayhinna arba'atan minkum. Hin tu dua lah. Na tu satu lah. Alayhin
arba'atan minkum fastashhidu alaihim tak, jangan berhenti sekat-sekat, dia kena habis kalimat. Tak ada nampak arba'ah, jangan duk ar alaihin ar. Lepas tu ambil pula ba'atan minkum, kita buat perkataan baru lah. Fastashhidu alaihin arba'atan minkum. Barba'atam, arba'atam. Arba'atam minkum. Fa'in syahidu fa'amsikuhunna. Ku panjang, mak asli. Fa'in syahidu fa'amsikuhunna. Ku tu panjang. Fa'in syahidu fa'amsikuhunna fil buyut. Fa'in syahidu fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Satu harakat. Lahunna sabila. Aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Walladhani. Walladhani yahtiyaniha minkum fa'adhuhuma. فَإِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا. فَإِنْ تَابَا Jangan lajak. فَإِنْ تَابَا tu jadi lebih daripada dua. فَإِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا. Tu je pendek pula. فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا. إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار. Kalau tak nak apa, berhenti. Tahtihal anhar. Tajri boleh, tajri. Jannatin pun tak. Jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Wa zalikal fawzul azim. Wa man yaqsillah hatta yatawaffahunna
Buat ha. Tilka hududullah. Tilka hududullah. Okay. Wa man yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ha? Bila berhenti anhar. Tajri. يدخله نارا يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب محيط ها هذا محيط مش محيط يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب محيط ايه واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَّحِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Semoga Allah terima bacaan kita dan membalas setiap huruf yang kita sebut itu biharfin wa bi kulli harfin bi ashri amsalihah. Setiap satu huruf itu Allah balas dengan 10 seumpamanya. Jadi aku qul adza wa subhanallahi alazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca ramai-ramai. Allahumma arhamna bil Quran waj'al lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.